Kementerian Kesihatan Malaysia ingin memaklumkan bahawa terdapat 70 kes yang telah pulih dan dibenarkan discharge pada hari ini. Ini menjadikan jumlah kumulatif kes yang telah pulih sepenuhnya daripada jangkitan COVID-19 dan telah discharge pada ward adalah sebanyak 5,351 kes, iaitu bersamaan dengan 78.47% daripada jumlah keseluruhan kes. Sehingga 14 Mei 2020 jam 12:30 hari, terdapat 40 kes baru yang telah dilaporkan, di mana 31 kes adalah di kalangan bukan warga negara Malaysia. Ingin dimaklumkan juga tiada kes import yang dilaporkan hari ini. Oleh itu, jumlah kes positif COVID-19 di Malaysia adalah sebanyak 6,819 kes dan jumlah kes aktif dengan kebolehjangkitan COVID-19 adalah 1,356 kes. Sehingga kini, seramai 16 kes positif COVID-19 sedang dirawat di unit rawatan rapi dan daripada jumlah kes tersebut, 4 memerlukan bantuan pernafasan. Daripada maklumat terkini yang dilaporkan ke Crisis Preparedness and Response Center Kebangsaan, duka cita dimaklumkan bahawa terdapat pertambahan satu kes kematian berkaitan dengan COVID-19. Justru jumlah kumulatif kes kematian COVID-19 di Malaysia adalah sebanyak 112 kes, iaitu bersamaan dengan 1.64% daripada jumlah keseluruhan kes. Kes kematian ke-112, iaitu kes 6,780, merupakan lelaki warga negara Malaysia berumur 39 tahun. Beliau mempunyai sejarah kemalangan pada awal tahun ini dan mengakibatkan beliau patah kedua-dua tulang utama di kaki dan sukar bergerak sendiri. Beliau disahkan meninggal dunia pada 12 Mei jam 9.52 malam di Ward Kecemasan Hospital Tengku Ampuan Afzan Pahang. Kementerian Kesihatan mengucapkan takziah kepada ahli keluarga beliau.